Beberapa hari lagi kita akan berganjak ke tahun baru 2020. Namun masih terdapat pihak yang mengamalkan sikap acuh tidak acuh dalam menjalankan perniagaan seolah-olah tiada undang-undang. Wartawan Ashraf Zuhairi mengikuti operasi yang dijalankan Majlis Bandaraya Shah Alam dalam menangani pemilik perniagaan tanpa lesen. Menurut Azlan Dolah yang merupakan timbalan Ketua Bahagian Korporat Perhubungan Awam MBSA, hotel bajet ini tumbuh bagaikan cendawan. Tiada masalah untuk mereka menjalankan perniagaan, tetapi yang paling penting mereka perlu mengikut piawaian yang telah ditetapkan oleh pihak berkuasa tempatan supaya mereka tidak akan dikenakan tindakan undang-undang. Saya bersama-sama 80 pegawai Majlis Bandaraya Shah Alam, anggota dan penguatkuasa polis menyertai operasi yang diketuai Arkitek Jabatan Bangunan MBSA Yunus Yaakob di Bukit Rimau, Seksyen 32 Shah Alam. Pemilik hotel bajet ini didapati tidak mengendahkan arahan pihak berkuasa tempatan untuk mendapatkan lesen walaupun setelah diberikan notis sejak 3 tahun lalu. Okey, aktiviti kita rubuhkan partition di bahagian dalam bilik-bilik di bahagian di tingkat 2 tadi ya. Tingkat 2 yang 2 dan 4 ya. Dan juga di bahagian atas rooftop dia ada di dapati berjalankan kafe. Garden kafe. Itu pun semua tak ada kelulusan dan juga renovation semua tak ada kelulusan sama jenis. Premis tersebut bukan sahaja dibina tanpa kelulusan, malah turut memberi kesan dari segi landscape dan juga struktur perancangan dan pelaksanaan pembinaan jalan raya. Dan di samping di bahagian bawah lah, kalau tuan-tuan dapat lihat tadi, di bahagian tepi itu ada sambungan extension juga yang mana dia menghalang laluan. Sepatutnya bangunan ini di tengah dan di sekeliling itu boleh dilalui, maknanya ada jalan. Jadi bila dia dah buat sekatan struktur tu, jadi laluan tu dari segi aspek keselamatan dah tak ada. Kan? Jadi kalau kata berlaku apa-apa kecemasan, jadi inilah yang menyebabkan masalah-masalah yang pihak majlis tidak boleh kompromi. Menurut beliau, operasi dijalankan membabitkan kerja merobohkan petisyen dan restoran yang dibina dalam hotel terbabit, manakala struktur tambahan yang dibina bersebelahan bangunan itu dirobohkan pihak hotel sendiri. Pihak berkuasa tempatan merobohkan beberapa struktur di bangunan ini kerana melanggar peraturan di bawah Akta 133, Akta 172 dan juga Undang-Undang Kecil Hotel. Beliau juga kesal kerana pemilik perniagaan tidak mengambil tindakan mengikut arahan yang sepatutnya walaupun telah menerima 9 notis dan kompaun sejak 2016. Kita majlis menasihatkan semua pihak-pihak yang ingin menjalankan operasi perniagaan di kawasan pentadbiran MBSA untuk mematuhi segala peraturan dan syarat-syarat teknikal yang diberikan untuk menjalankan aktiviti. Sebelum kelulusan diperolehi, mohon jangan mulakan aktiviti. Jika anda ingin mengelakkan daripada perkara yang tidak diingin berlaku seperti ini, anda perlu mengikutkan laras undang-undang yang telah disediakan supaya perniagaan anda dapat dijalankan dengan lancar dan juga urusan dapat dilaksanakan dengan sempurna. Ashraf Zuhairi, RTM.